Hello, apa khabar semua? Saya Lee Kui Hui. Boleh panggil saya Miss Lee? Saya merupakan pensyarah ekonomi dari Kolej Matrikulasi Perak. Saya juga merupakan peserta bagi Akademi YouTuber Malaysia. Video instructional ini adalah berkenaan dengan bab 3 iaitu penentuan keseimbangan pendapatan negara di mana subtopik yang kita kaji adalah berkaitan dengan 3.2 iaitu ekonomi dua sektor bahagian yang keenam untuk maklumat pelajar bahagian yang keenam ini adalah berkenaan dengan proses keseimbangan bab 3 penentuan keseimbangan pendapatan negara ini terdiri daripada empat subtopik yang utama dan subtopik yang kita dengar kajikan adalah 3.2 iaitu ekonomi dua sektor. Perkenaan dengan ekonomi dua sektor yang kita dengar kaji ini, ingat pelaku ekonomi dia adalah terdiri daripada isi rumah dan firma sahaja. 3.2 ekonomi dua sektor. Okey, uh, memang subtopik ini terdiri daripada beberapa subtopik yang kecil Okey, uh, dan video yang sebelumnya kita pun sudah pincang aliran pusingan pendapatan, komponen AEASJW, syarat keseimbangan, konsep unit isi rumah serta konsep unit prima. Dan untuk video instructional ini, kita akan fokuskan berkaitan dengan proses keseimbangan. Tetapi sebelum misteruskan, untuk perbincangan yang lebih lanjut berkaitan dengan subtopik kecil bagi proses keseimbangan, Sebagai peringatan, yang ini kita akan kait balik dengan apa yang pelajar telah belajar sebelum ini iaitu berkenaan dengan komponen AEA dan JW serta syarat keseimbangan dia. Okey. Untuk maklumat pelajar, bagi proses keseimbangan ini, kita akan kaji melalui dua pendekatan iaitu pendekatan AES dan lagi satu pendekatan adalah pendekatan JW. Okey, kan tadi Miss kata kita akan kaji balik berkaitan dengan syarat keseimbangan kan. Okey, dan syarat keseimbangan ini memang kita akan fokus dua pendekatan iaitu AEAS dan JW. Okey, sekarang kita cuba tengok yang kita kaji ini adalah ekonomi dua sektor. Ingat hanya ada isi rumah dan firma sahaja. Kalau katakan kita nak kaji melalui pendekatan yang pertama, iaitu perkenaan dengan pendekatan AES, di mana kita kata AS kan sama dengan AE kan? Dan lagi satu pendekatan adalah pendekatan JW, di mana kita kata bahawa W sama dengan J. Okey, jadi sekarang kita akan kait balik dengan aliran pusingan pendapatan yang telah dipelajari. Okey, cuba tengok Kan sini ada pendapatan faktor kan? Okey, untuk maklumat pelajar, pendapatan faktor ini sebenarnya adalah AS dan AE kita itu adalah perbelanjaan agregat. Siapa yang membuat perbelanjaan? Ya, isi rumah dan firma sahaja. Jadi perbelanjaan yang dilakukan oleh isi rumah itu dikenali sebagai perbelanjaan penggunaan. Dan bagi firma pula, itu adalah pelaburan. Itulah sebab kita kata AS iaitu y sama dengan AE. AE dia adalah C tambah I. Maka terbitlah syarat keseimbangannya. Okay, di mana kita kata bahawa y sama dengan C tambah I melalui pendekatan AEAS. Okey, sekarang kita sambung dengan pendekatan GW pula. Okey, cuba tengok W ini adalah merujuk bocoran. Dan kalau kita nak kait balik dengan aliran pusingan pendapatan, kita kena cari yang dotted line punya. Ah, ha, Yang ini kan? Jadi ingat, tabungan ini sebenarnya adalah merujuk kepada bocoran. Di mana kita kata wang yang mengalir keluar daripada aliran pusingan pendapatan. Okey, kemudian untuk suntikan pula, J, injectionnya, kita kata bahawa wang yang mengalir masuk ke dalam aliran pusingan pendapatan dan kita dapat kesan itu sebenarnya adalah pelaburan. Maka kita akan kata bahawa W sama dengan J itu sebenarnya dia juga adalah merujuk bahawa S sama dengan I. Okay? Jadi ingat itu adalah syarat keseimbangan bagi ekonomi dua sektor melalui pendekatan AEAS dan juga JW. Okey, seperti apa yang telah diberitahu tadi, memang kita akan kaji melalui dua pendekatan ini kan. Okey, uh, tetapi keseimbangan pendapatan negara ini kita boleh kaji melalui jadual. Okey, diikuti dengan rumus dan yang terakhir itu adalah perkenaan dengan raja. Okey, jadi sekarang yang kita nak fokuskan adalah perkaitan dengan jadual. Okey, kita cuba tengok ya. Yang ini kita akan kaji melalui jadual. Kita ada pendekatan AEAS dan juga JW. Okey, kalau melalui jadual, kan kita kata AS sama dengan AE. AS itu Y. Ah, Maklumat dia telah diberikan. Okey, sama dengan AE. AE sama dengan C tambah I. Yang ini kan? Okey, maklumat untuk C iaitu perbelanjaan penggunaan pun telah diberikan dan maklumat untuk i iaitu pelaburan dia sudah bagi satu maklumat saja iaitu 100 tetapi pelajar perlu ingat jenis pelaburan ini sebenarnya adalah pelaburan autonomi bermaksud dia adalah tidak dipengaruhi oleh tingkat pendapatan kita cuba tengok pendapatan kita semakin meningkat kalau dia tidak dipengaruhi oleh tingkat pendapatan bermaksud yang seterusnya dia akan jadi 100, 100. Sebab yang ini adalah pelaburan autonomi. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok melalui pendekatan A, E, A, S ini. A, S sama dengan A, E. Di mana kita kata Y sama dengan C tanpa I. Okey, jadi sekarang kita akan cari C tanpa I dulu. Okey, C perbelanjaan penggunaan 500 tanpa I 100. Maka A, E dia adalah sama dengan enam ratus diikuti dengan yang seterusnya pada tingkat pendapatan tujuh ratus AE dia adalah sama dengan enam ratus lima puluh. Okey guna 550 ratus lima puluh tambah dengan seratus diikuti dengan AE yang seterusnya iaitu pada tingkat pendapatan lapan ratus kita dapati bahawa AE kita sama dengan tujuh ratus. Okey, kalau berdasarkan pendekatan AEAS ini, kita dapati bahawa nak capai keseimbangan AS kena sama dengan AE, iaitu Y kena sama dengan C tambah I. Okey, pelajar cuba tengok yang ini Y kan? C tambah I yang ini. Jadi anda kena tentukan mana nilai yang sama punya. Ah, Yang ini kan? Dengan yang ini. Maka itu menunjukkan bahawa keseimbangan pendapatan negara kita adalah RM600 juta. Sebab kita dapat buktikan bahawa AS sama dengan AE iaitu Y sama dengan C tambah I pada tingkat pendapatan RM600 juta. Okey, sekarang kita sambung untuk pendekatan JW pula. Okey, ini jadual yang telah diberikan. Maklumat Y memang telah disediakan. I juga telah disediakan. Sebab I ini ingat dia adalah pelaburan autonomi. Memang dia sentiasa sama dengan 100. Okey, sebab dia tetap. Okey, untuk S ini kita kena cari sendiri ya. Macam mana cari? Adakah anda masih ingat Y sama dengan C tanpa S? Okey, jadi sekarang kalau saya nak cari S, saya akan guna Y tolak C. Bermaksud 600 tolak 500. S ini akan jadi seratus. Sambung tujuh ratus tolak lima ratus lima puluh. akan jadi seratus lima puluh. Dan kemudian lapan ratus tolak dengan enam ratus. Kita akan dapat dua ratus. Okey itu adalah cara kita nak dapatkan nilai S itulah. Okey sekarang kita cuba tengok. Kalau melalui pendekatan JW. W sama dengan J dan W itu adalah merujuk kepada tabungan okay, dan J itu adalah merujuk kepada pelaburan di mana kita kata S kena sama dengan I. Jadi pelajar kena fokus ya. Kolom untuk S dan I ini tengok mana yang sama punya. Ah, kan yang ini sama kan? Okey, kalau S sama dengan I, pada masa itu tingkat pendapatan kita berapa? 600 RM juta. So bermaksud tak kisah sama ada pelajar guna pendekatan AEAS ke ataupun ada guna pendekatan JW ke, jawapan yang anda tapat untuk keseimbangan pendapatan negara sepatutnya akan jadi sama. Okey ingat ya. Jadi apa yang Mr. Rangan tadi itu semua adalah berkaitan dengan keseimbangan pendapatan negara melalui jadual. Okey. Okey, untuk yang seterusnya kita akan sambung melalui rumus pula. Perkenaan dengan rumus juga sama, kita ada dua pendekatan AES dan juga JW. Okey, ingat AS sama dengan AE dan AS itu adalah Y, AE itu adalah C tambah I. Okey, kalau bagi pendekatan JW, W sama dengan J, okey, W itu adalah S dan J itu adalah I. Jadi pelajar memang kena ingat ini adalah syarat keseimbangan bagi ekonomi dua sektor. Jadi sekarang kita cuba tengok soalan yang diberikan. Ya, diberi C sama dengan 200 tambah 0.5y dan I sama dengan 100. Okey, walaupun soalan yang sedemikian diberikan dan kita kena tunjukkan pengiraannya melalui rumus berkaitan. Okey, tetapi pelajar kena ingat Kan tadi masa kita tunjuk jadual, kita dapati bahawa kan keseimbangan pendapatan negara kita sama dengan RM600 juta kan? Jadi pengiraan yang Miss tunjukkan nanti, Miss juga akan buktikan bahawa jawapan kita masih akan dapat RM600 juta. Walaupun dia adalah melalui langkah pengiraan. Okey? Jadi sekarang marilah kita tengok bagaimana kita nak selesaikan untuk dapat keseimbangan pendapatan negara ini melalui kaedah rumus. Okey, jadi sekarang Miss akan tunjukkan langkah pengiraan untuk menghitung pendapatan negara melalui kedua-dua pendekatan. Okey, yang ini adalah secara rumus lah. Okey, kita cuba tengok kalau melalui pendekatan AEAS, kita dapati bahawa AS sama dengan AE kan? Di mana Y sama dengan C tanpa I. Okey, jadi uh, kita gantikan fungsi C yang telah diberikan ini. Okey, iaitu 200 tambah 0.5Y. Dan jangan lupa kena tambah I. I itu 100. Okey, itu adalah pelaburan autonomi. Dan kita cuba selesaikan. Maka kita dapat 300 tambah 0.5Y. Okey, uh, sebagai peringatan, yang ini adalah sangat penting setiap kali pelajar memang kena tunjukkan sebab ini sebenarnya adalah fungsi AE. Okey kan kita kata yang AE sama dengan C tanpa I kan? Jadi apabila anda sudah tunjuk pengiraan bagi C tanpa I itu sebenarnya adalah AE. Ingat dia adalah fungsi AE. Okey, seterusnya kita akan cuba selesaikan untuk dapatkan Y kita. Okey, yang ini kita pindah ke depan. Y ini kita tulis semula. Yang ini adalah 1y tolak pindah ke depan sini 0.5y sama dengan 300. Kalau selesaikan 0.5y sama dengan 300 dan kemudian nak cari y ini, kita guna 300 bahagi 0.5. Jadi jawapan kita akan sama dengan RM 600. Okey kan tadi kita sudah tunjuk bahawa kalau melalui pendekatan AEAS Kalau melalui jadual memang jawapan dia sama dengan 600 kan ha, Jadi sekarang melalui rumus kita juga dapat membuktikan dia Okey seterusnya kita akan sambung bagi pendekatan JW pula W sama dengan J So W itu adalah withdrawal iaitu bocoran Dan J itu injectionnya iaitu suntikan Pocoran sama dengan suntikan. Kalau bocoran, S sama dengan I. Jadi kalau kita berdasarkan soalan yang diberikan ini, memang kita hanya ada I sahaja. Kita tak ada S. Bermaksud kita kena cari S dulu. Okey, kalau pelajar masih ingat fungsi S itu, S sama dengan negatif A tambah 1 tolak B, Y. Okey, kalau fungsi C, C sama dengan A tambah BY. Okey, jadi yang A ini adalah 200 kan? So, kalau negatif A, negatif 200. Tambah kurungan 1 dolar B. B ini, tengok dia adalah 0.5. Okey, sebab dia adalah MPC. Yang ini adalah MPS. Jadi, kita guna 1 dolar 0.5 tinggal 0.5 Y. Okey, bermaksud ini adalah fungsi S yang akan digantikan. Okey, di bawah sini. Okey, jadi sekarang misalkan tunjukkan pengiraan tu di mana negatif 200 tambah 0.5Y. Ingat, ini adalah fungsi S ya daripada yang ini. Sama dengan I. I kita 100. Okey, jadi sekarang kita selesaikan 0.5Y sama dengan 100. Yang negatif 200 ini pindah ke belakang. Jadi tambah 200. Maka kita dapat 0.5Y sama dengan 300. Dan akhirnya kita guna 300 bahagi 0.5. Kita akan dapat RM600 juta. Okey, jadi untuk pendekatan JW pun sama. Kita berjaya membuktikan bahawa Jawapan kita adalah sama dengan RM600 juta. Ingat yang ini sebenarnya adalah keseimbangan pentapatan negara. Okey, jadi tak kisah sama ada pelajar melalui jadual ke ataupun tengok melalui rumus, jawapan yang anda dapat mesti akan sama punya. Okey. Jadi untuk yang seterusnya kita akan sambung dengan melalui lakaran rajah. Okey, berkenaan dengan lakaran raja pula. Okey, uh, sebagai peringatan, sebelum ini memang kita pernah lakar fungsi C dan S kan? Jadi sekarang apabila kita nak lakar keseimbangan pendapatan negara sama ada melalui pendekatan AEAS ataupun JW, sebenarnya konsep dia lebih kurang sama dengan apa yang anda telah pelajari. Okey, kan hari itu Miss kata, kilo yang berada di atas itu, itu fungsi C kan? Okey, jadi kelok yang berada di atas ini, ini adalah berkaitan dengan pendekatan AEAS. Okey, sementara waktu untuk fungsi S pula kan kita sediakan dekat bawah kan? Okey, jadi untuk pendekatan JW kita akan sediakan tegak bawah juga. Okey, dan konsep dia sebenarnya adalah lebih kurang sama. Okey, kita cuba tengok ya. Okey, jadi sekarang ada dua pendekatan yang pelajar kena lakar ya. Okey, yang pertama itu adalah pendekatan AES dan lagi satu pendekatan adalah pendekatan JW. Okey, yang AES punya berada di atas, yang JW punya berada di bawah. Okey, jadi uh, seperti biasa memang kita akan sediakan paksi XY dan jangan lupa kita kena labelkan asalannya. Okey, sekarang anda cuba tengok yang ini. Okey, masa kita lakar fungsi C kita labelkan sebagai C kan. Jadi sekarang kita nak lakar melalui pendekatan AEAS. Jadi pelajar hanya perlu tulis AE. Okey, kemudian untuk paksi S ini ikut balik kita akan tulis Y. Okey, untuk maklumat pelajar kan kita kata kalau melalui pendekatan AEAS, AS sama dengan AE kan? Lepas itu Y sama dengan C tanpa I. Itu adalah bagi ekonomi dua sektor. Jadi sekarang kita juga akan sediakan satu garis. Okey, di mana dia adalah 45 degree punya. Yang sama seperti yang ini. Okey, jadi sekarang misalkan sediakan kelok tersebut. Okey, dan jangan lupa labelkan yang ini. Kan hari tu kita tulis Y sama dengan C kan? Okey, jadi yang ini anda tulis Y sama dengan AE. Okey, Y, ah inilah Y dia. AE, inilah AE. Okey, dan untuk maklumat pelajar, kan kita kata AS ini sebenarnya sama dengan Y kan? Bermaksud kalau kat sini ada pelajar yang tulis AS sama dengan AE juga boleh diterima. Okey? Okey, kita sambung. Kemudian dekat sini kita akan sediakan fungsi C kan? Ha, jadi sekarang pun sama. Yang kita sediakan itu bukan lagi fungsi C. Sebab kita bukan saja ada C, kita juga ada I. Bermaksud ini adalah fungsi AE. Jadi sekarang kita pun sediakan fungsi AE itu. Okey lepas itu anda boleh tulis AE sama dengan C tanpa I. Itulah rumus dia. Sebab kalau fungsi C, kan kita tulis fungsi C sama dengan A tambah PY kan? Jadi konsep ini pun sama saja. Kita tulis AE sama dengan C tambah I. Okey, kemudian titik yang bersilang itu, kan hari itu saya kata ini adalah Y sama dengan C kan? Okey, kalau titik ini, ingat ini adalah titik keseimbangan pendapatan negara. Kalau titik keseimbangan pendapatan negara kita akan labelkan dia sebagai E. Okey, kalau E itu bermaksud AS sama dengan AE. Kan tadi mi sudah beritahu bahawa Y sama dengan AE sebenarnya juga boleh ditulis sebagai AS sama dengan AE. Okey, bermaksud yang ini memang kita fokus Y dia. Y itu adalah AS. AS sama dengan AE. Ah, ha, yang ini kan. Inilah keseimbangan pendapatan negara. Okey, jadi kita pun buat total line, tarik ke bawah. Okey, dan kemudian anda boleh labelkan. kan Aa, mungkin labelkan ini sebagai Y kosong ke? Okey, seterusnya kita akan sambung bagi pendekatan JW pula. Okey, bagi pendekatan JW, W sama dengan J. Kalau untuk ekonomi dua sektor, W itu bocoran kan? Jadi S iaitu tabungan sama dengan suntikan dan suntikan dia adalah I iaitu pelaburan. Okey, kalau kita bandingkan dengan fungsi tabungan ini. Memang paksi Y dia hanya labelkan S sahaja. Okey, jadi yang ini kalau anda hanya tulis S sahaja kurang tepat. Anda kena tulis S I. Okey, kena ada dua-dua. ataupun Biasanya Miss akan galakkan pelajar tulis yang ini W J. Okey, bermaksud kita merangkumi semua komponen yang ada dalam bocoran dan juga komponen yang dalam suntikan. Okey. Jadi Miss akan tulis W J. Okey, ataupun kalau pelajar nak tulis S I pun boleh juga, tak salah pun. Okey, kemudian untuk paksi X pula kita cuba tengok memang dia labelkan Y kan? Jadi pun sama, kita ikut. Tulis Y je. Okey, memang sama dengan atas. Okey, sekarang kita cuba tengok yang ini. Kita buat total line, tarik ke bawah ya. Okey, dan label kan ini adalah Y kosong. Okey, kemudian anda boleh nampak kita ada fungsi bocoran dan kita juga ada fungsi suntikan. Okey, jadi untuk suntikan punya, ingat ini adalah pelaburan autonomi. Apa maksud pelaburan autonomi? Ya, di mana dia adalah tidak dipengaruhi oleh tingkat pendapatan. Okey, anda boleh nampak ini adalah Y kan? Kalau tidak dipengaruhi oleh tingkat pendapatan, bermaksud keluk dia adalah bersifat anjau sempurna. Dia adalah secara mentata. Ataupun kita kata bahawa dia adalah selari dengan paksi tersebut. Jadi sekarang Miss akan cuba sediakan pelaburan autonomi tersebut. Okay, so marilah kita sediakan fungsi pelaburan dia. Okay, dan jangan lupa label kan ini adalah I, pelaburan. Okay, kemudian anda cuba tengok dekat sini ada total line yang dari ke bawah kan. Cari satu titik di mana dia adalah bersilang dengan fungsi pelaburan. Okay, kan titik ni kan. Okey, jadi titik ini sebenarnya akan jadi titik keseimbangan pendapatan negara. Cuma sekarang anda tengok, kita sudah lakar fungsi pelaburan. Kita masih belum lakar fungsi tabungan kita. Okey, jadi sekarang saya akan sediakan fungsi tabungan. Tetapi, pastikan fungsi tabungan yang disediakan itu, dia adalah melalui titik E sini. Okey, dan bukannya pada Y kosong sini. Ya. Ha, kalau anda tengok yang ini, memang pada sini pun. Sebab yang ini adalah lakar fungsi penggunaan dan juga tabungan. Ini bukan keseimbangan pendapatan negara pun. Okey, yang keseimbangan kita kena pastikan bahawa pada masa itu S adalah sama dengan I pada tingkat keseimbangan pendapatan negara. Jadi sekarang pastikan fungsi tabungan yang disediakan adalah melalui titik E ini. Okey. Okey, dan jangan lupa labelkan S sama dengan negatif A tambah satu tolak BY. Okey, jadi uh, kita dapatlah sediakan lakaran raja bagi keseimbangan pendapatan negara. Okey, yang ini kalau kita bincang melalui esay, ya memang kita akan buat macam ini. Tetapi kalau soalan ini adalah berkaitan dengan soalan kuantitatif, bermaksud anda kena masukkan angka-angka yang berkaitan. Misalnya, okay, kita cuba tengok. Fokus untuk pendekatan AEAS dulu. Okay, paksi dia memang dah okay. Y sama dengan AE ataupun AS sama dengan AE, ini pun dah okay. Kan tadi anda ada cari fungsi AE kan? Ah, ha, Sekarang kita kena masukkan fungsi AE itu. Okay, kita cuba tengok berapa dia. Ah, ha, Kan tadi ini fungsi AE. Fungsi AE itu berapa? 300 Tambah 0.5Y kan? Ok, jadi kita pun tulis AE sama dengan 300 tambah 0.5Y Okey, pastikan anda tunjuk fungsi AE ini Itulah sebab kenapa tadi Miss kata Anda kena tunjuk pengiraan anda Sehingga dapat fungsi AE okay, baru dan nanti anda boleh masukkan Tata tersebut ke dalam raja anda Dan selepas anda selesaikan Anda dapat keseimbangan pendapatan negara sama dengan enam 600 juta kan. Okey, jadi dekat sini, ini Y kosong, kita nak masukkan angka, dia akan jadi enam 600 Okey, dan jangan lupa, okay, yang ini bermaksud pada masa itu, Y sama dengan sifar. Cuba gantikan kalau Y sama dengan sifar. Ya, yeah, kita dapati bahawa AE kita 300 kan. Jadi anda pun tulis ini adalah 300. Okey, jadi selesai untuk pendekatan AEAS. Dan seterusnya kita akan sambung untuk pendekatan JW pula. Okey, juga sama. Total line ini tarik ke bawah memang kita dapat Y kosong. Dan Y kosong itu 600 kan? Okey, jadi kita tulis 600. Okey, seterusnya. Cuba tengok fungsi tabungan. Ah, tadi kita sudah hitung. Berapa dia? Ya, yeah, yang ini. Negatif 200 tambah 0.5Y. Okey, jadi kita pun tulis S sama dengan negatif 200 tambah 0.5Y. Okey, selain daripada itu, kita juga ada pelaburannya. Pelaburan kita berapa? Ya, pelaburan kita sama dengan 100, yang ini. Okey, jadi kita pun masukkan pelaburan kita 100. Ah, ha, sini 100. Okey, yang ini ah, Titik sini kita gantikan pada masa itu kalau Y sama dengan kosong. Tengok fungsi S dia. Kalau Y kosong, S kita negatif 200 kan? Ha, jangan lupa tulis negatif 200 juga. Okey, jadi ini merupakan angka-angka lah yang anda kena masukkan ke dalam raja anda. Okey, sekarang kalau anda nak kena pastikan jawapan anda betul ke tidak ni. Okey, kita nak check jawapannya. Okay, anda boleh tengok gap sini. Beza sini Ah. Dari kosong ke sini, fungsi AE ini. Beza dia 300 kan? Okay, jadi pastikan beza ini juga adalah 300. Yang tanda negatif itu abaikan. Yang penting gap sini. Dari sini hingga sini. Ini pun sama. Dia sepatutnya akan jadi sama punya. Okey, barulah tepat bagi lakaran raja anda. Okey, kalau anda dapati bahawa jawapan sini beza dia adalah berlainan punya, bermaksud jawapan anda sudah salah lah. Dan satu perkara yang Miss nak ingatkan anda, setiap kali apabila anda sudah lakar kelok, pastikan anda semak semula pengiraan berdasarkan apa yang anda tunjuk tadi itu. Dan pastikan dia adalah selaras dengan lakaran raja anda. Okey, jadi itulah berkaitan dengan lakaran raja bagi keseimbangan pendapatan negara melalui pendekatan AEAS dan juga JW. Okey. Jadi, setakat ini adakah anda telah kuasai konsep keseimbangan pendapatan negara melalui jadual, rumus serta rakaran raja? Jikalau anda rasa penerangan Miss adalah senang dan mudah difahami, jangan lupa Sila beri sokongan kepada Miss melalui subscribe channel Miss, like serta share video Miss kepada rakan-rakan anda supaya dapat memanfaatkan antara satu sama lain. Terima kasih atas sokongan anda. Okey, untuk sesi yang seterusnya, kita akan masuk sesi soal jawab. Pastikan anda sudah kuasai konsep keseimbangan pendapatan negara ya. Okey, jom marilah kita masuk sesi soal jawab. Sesi soal jawab. Marilah kita tengok soalan yang berkaitan. Soalan dia. Terdapat berapa pendekatan untuk mengukur keseimbangan pendapatan negara? Iaitu ya, pendekatan apa? Okey, cuba fikirkan jawapan anda. Okey, jadi ada berapa pendekatannya? Ya, ada dua pendekatan sahaja. Dan dia adalah berkenaan dengan apa? Ya, berkenaan dengan pendekatan AEAS dan juga JW. Okey, kita sambung dengan soalan yang seterusnya. Soalan dia. Bagi pendekatan AEAS, ekonomi dua sektor ya. Keseimbangan pendapatan negara tercapai apabila? Okey, cuba fikirkan jawapan anda. Okey, jadi untuk pendekatan AEAS, kita akan kata bahawa syarat keseimbangannya adalah Y sama dengan C tambah I. Okey, jadi pelajar ingat Y ini adalah merujuk AS, C tambah I ini adalah AE. Okey, itulah sebab kita kata AS sama dengan AE. Okey, kita sambung dengan soalan yang terakhir. Bagi pendekatan JW, juga sama ya kita tengah kaji ekonomi dua sektor keseimbangan pendapatan negara tercapai apabila okey kita akan kata bahawa w sama dengan j kan w itu bocoran dan j itu suntikan maka kita kata bahawa s sama dengan i Ingat, S itu adalah tabungan, dia adalah bocoran juga dan I itu adalah pelaburan. Ingat, pelaburan itu merupakan suntikan. Okey, jadi untuk subtopik yang kita kaji ini, yang penting pelajar mesti ingat syarat keseimbangan pendapatan negara sama ada melalui AEAS ke ataupun JW. Hanya ada dua pendekatan sahaja. Dan selain daripada itu, pelajar juga kena pastikan bahawa anda boleh tentukan tingkat keseimbangan pendapatan negara melalui jadual. Tunjukkan langkah pengiraan iaitu dengan menggunakan rumus dan yang terakhir itu adalah berkenaan dengan lakaran raja. Pastikan anda dapat lakaran raja tersebut ya. Okey, jadi setakat ini saja untuk sesi soal jawab kita. Bye-bye. Maka, kita pun telah selesai bincang proses keseimbangan pendapatan negara bagi pendekatan AEAS dan juga pendekatan JW melalui jadual, rumus dan juga lakaran raja. Untuk maklumat pelajar, video instructional yang seterusnya Miss akan fokuskan huraya raja. Bermaksud berdasarkan raja yang kita telah praktis lakar tadi itu, macam mana kita nak huraikan raja tersebut dengan lebih lanjut. Okey? Jadi jangan lupa untuk video instructional yang seterusnya, kita masih akan fokus berkaitan dengan proses keseimbangan di mana kita akan tekankan perkenaan dengan huraian raja. Okey, jadi kita jumpa lagi pada video yang seterusnya. Okey, bye-bye.